hati dia lupa birthday aku. Saya tak pernah lupa lah birthday awak. Ingat kau apa? Awak tu yang tak ingat birthday saya. Satu hari kot saya tunggu je awak cakap happy birthday dekat saya. Awak buat bodoh je. Tapi saya dah bawa kek kau kan? Itulah. Ya, buat dia. Awak nak dia. Terima kasih. Kau nak saya suap kek kau awak? Ya. Serius tak? Jika memang kau tercipta.